Alamak. Motor, motor, motor. Lek, lek. Dia tengah tahu. Lek tu, lek tu. Mari. Lock, lock, lock. Lock. Pacak, pacak. Ah, pacak. Alamak. Kita tak bantu boleh pacak. Pacak kena, kena pakai ni lah bang. Uli belakang kecil. Apa, apa, apa macam apa? Orang poket, poket kecil. Ah, betul. Bang, nanti cari poket depan bang. Nak, nak stop ke tak tahu, nak dikam? Nak stop, stop, stop. Stop? Ha. Stop, stop kena besar. Ah, boleh lah, nanti abang cari mana saya nak tahu nak cari kam mana. Nanti abang kabur, nah. Apa-apa. Malam balik dah tidur lah. Ah, tu lah, tak sempat. Aduh. Ingatlah, ah, tak, dah dapat kerja lah kumpul depan. Eh, Olin depan belakang tu. Tentang je dia. Itulah tu. Depan katrish. Belakang ah, dia tukar motor lah. Motor, motor Olin tu lah. Yang tak ada botol dia. Ah, tapi yang ada botol tu lawa lah. Yang ada botol? Ah, harga mahal lah. Empat lebih, empat lebih. Oh, demam. Ambil beli spoket. Tak boleh. Hashtag Pakolain. Hashtag dan racun. Ada dua ni kan depan aku eh. Aduh, ya, dia tengok bang, dia tengok bang. Haa. Ada dia kan, jantan lah nampak jantan. Jantan, jantan. Jantan lah, jantan. Haa, 560 bondan bang. Baru saya tahu. Haa, kan. Haa, 560. Oi, gila jantan tu dua-dua. Hai, dia tengok dekat-dekat lah tu. Oh. Oi, lalu tepi laut. Masya-Allah, ibarat Allah Subhanahu taala. Cantik ha. Eh, Roblox ah. Oh, ingatkan Roblox. Eh, Roblox ah. Tak ada lah, tak ada, tak ada. Ah, mio lah cuak. Tak ada, pasal kan ada sungai. Ewa. Ewa. Oh, ini kalau caravan parking sini pun cara. Oh, ada event ke? Event apa ni? Polis! Je. Polis! Polis! Cantik tu. Oh, cantik tu. Yo. Kita dekat Sedili kecil. Macam macam tegak tergadu pun dia. Kan. Macam nak pergi ke ni, apa nama tu? Yang JT Kuala Besut tu. Dalam pantai. Oh, ada tank ni. Oh, ada. Haa, dia ikut tu. Mana lautnya ni? Kata dia tepi laut. Tak ada terlalu tepi macam ni lah. Kata dia laut ni lah. Kata ni. Haa, ni. Dia tak ada lah macam Terengganu tu. Dia macam ni je lah. Jauh lah. Sampai Mesing lah. Ni jalan ni? Ya. Weh, katang tebu lah. Apa tebu? Belah ulang katang tebu. Mana? Lalu? Tadi dah kena, dah kena lenyek lah. Alamak. Yang warna kuning hitam ke? Haa, ya, ya. Oi, bisa tu. Lah. Bisa tu. Oi, bisa. Paling bisa. Haa. Saya ingat jalan ni pasal saya dengan member saya 2 biji. Ha. Selepas sangkut traffic light. Ha. Traffic light tadi kan. Ha. Tak tahu kiri ke kanan. Main jalan je. Ha, lepas tu kita jalan je lah. Jalan Zafar ni. Ya, betul jalan tu betul. Betul betul kan. Ha. Ha. Ha, member seorang pergi ambil. Member pakai GS sebab tak balik ambil. Ambil kita orang. Tak confident jalan ni. Dah jalan ni dah lama lah. Tapi tak jumpa. Tak jumpa tipah. Ha, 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 ha. Dan tu abang memang nak ke Mersing ke apa? Ke bukan ke Mersing?
Daripada dia kan ruang tempat yang kita stay tu. Ha, kita orang stay situ juga. Oh, nak balik ke sana balik? Nak balik, nak pergi Kuantan. Right, pergi Kuantan pula. Oh. Ha, jalan ni boleh tempuh Kuantan. Muazzam, bersih, Muazzam, okey kan. Oh. Tiger Base Camp, oh, ada tempat ni mo. Tak ada lah, ini nama ni je kot. Nama untuk campsite ke? Oh, ini ada motocross ni main kat sini ni. Jauh sangat kot. Apa dia? Abang ada? Ada. Ah, bang nak tanya bang. Kalau di, orang kata lah ada rezeki lebih kan? Ha. Selepas T-Mac ni abang nak upgrade ke ataupun abang dah memang selesa dengan T-Mac ke? Macam mana? Selesa dengan T-Mac lah. Kan? Ha. Tak ke abang nak upgrade RT ke apa ke GS ke apa ke? GS tu antara wishlist jugalah. Boleh sebab dia boleh jalan jauh kan? Ha. Boleh memang jauh lah. Macam T-Mac ni boleh jauh tapi kita kena, orang kata, kena hati-hati lah sebab dia pakai belting kan. Takut belting tak lah, nak jalan jauh. Kalau nak ni, T-Mac maintain lah. Ada rezeki lebih, T-Mac maintain ambil GS. Betul. T-Mac ni dia bagi saya, yelah kita nak pergi kedai pun boleh. Kalau kita pergi ride Phuket malam-malam kita nak keluar, kalau pakai GS dah jenuh pula. Nak pakai selipar tak boleh. Macam ni kita dah boleh pakai selipar. Bawah seat pun besar. Oh, break. GL masuk town tak sedap. Betul. RT pun besar. Goluing pun besar. Kalau ada rezeki lebih, T-Mac ni simpan lah. Ambil lah auto lain pun, tapi T-Mac simpan. Ya, betul. Nazak, kalau aku ada modal motor ni aku tak jual lah. Aku cari modal lain ambil GX. Yelah, sebab aku dapat mileage macam ni kan. Aku dah buat makeup macam ni, walaupun simple macam ni. Aku stress lah. Satu set up lah ride ni. Kadang-kadang satu set up ride macam mana kan. Tapi memang betul lah, T-Mac ni the best lah. Aku ada satu perasaan yang aku rasa aku akan simpan lama motor ni. Macam tu lah. Tapi tak percaya sah kamu kan. Terus apa nak jual. Mana ada. Kalau jual pun aku nak pakai apa, 22 juga. Sama juga T-Mac juga. Aku nak nampak old school sikit. Ada tu lah. Nampak old school sikit lah. Jadi old school lah. Kita pun pakai. Dia T-Max ni dia ala Ducati sikit. Maksudnya karakter dia tu Ducati daripada yang lama punya sampai ke sekarang, maknanya orang pakai je. Maksudnya Ducati walaupun model lama tetap orang pakai ke? Yelah, dia tak zaman. Betul. T-Mac 500 pun orang pakai boleh relax. Tengok ikut abang tadi tu. Abang tu dia langgar lembu mati tau. Dia tak jatuh. Ya. Dia tak jatuh. Jalan kampung macam ni dia kau. Jalan kampung lembu lintas. Dia tak dapat break. Lembu mati. Dia tak jatuh. Motor dia kemek pecah lah. Kawasan pecah. Lampu pecah, kawasan pecah. Itu dia cakap dia punya stability dia tu memang bagus lah. Baik lah dia kata. Lagi satu lah, kalau kata kita pakai 2022 ni, wallahualam ni pendapat saya bang. Dia punya lampu dah berapa? Cover set dia dah berapa? Dia lagi mahal motor tu, lagi baru lagi motor tu, lagi susah lah dapat part dia. Jalan dia guys, turun naik. Sama ada pelik atau tergantung dulu. Pelik aroma ni. Itu tidur semalam lah. Sebab aroma ni ada GNT bag tu, ada kebun. Aroma ni. Yang datang anak dia tu, anak dia buat motor. Dia ada kebun aroma ni. Kasihan. Itu tunggu musim lah, dia mula sama. Kalau Terengganu tu bang, memang kuala Terengganu lah.
Rasanya lah, kau tengah turun. Duk belakang ni. Ingat kan tak ada. Duk belakang ni, hilang katuk lepas sikit. Oh ya, yeah. Ui, baik-baik. Ini apa? Jauh lagi ya, berapa kilo kakak? Kalau mesin lebih kurang dalam 15 kilo lagi ada. Oh, nampaknya hari gelap, hari sudah gelap. Okey, boleh stand by baju hujan. Tumpah. Pakai ya. Tumpah kena kejam ya. Ada kod. Tengok di Mac 500 nak potong ah, halang punya. Bagilah tepi. Bagi abang di Mac 5300 nak potong ni. Bagi. Abang ni ya apa langkah lembu tu. Laju tau. Haa, main-main lah. Di 500 ni dia lebor. Haa, dia lebor. Kalau make up lower, lebor kan. Haa, cun. Haa, apa eh? Kalau kena gaya make up ni cun. Confirm. Okay, slow simpang. Dia kalau belakang dia ada lampu LED, dia cun. Nampaknya ramai dah lengur kaki. Sabarlah kita, dah berlucut. Abang okey lagi bang, abang tinggi. Mana abang duduk atas seat tu, kaki abang betul-betul letak dekat tempat kaki tu. Macam saya gendoh. So bila apa kaki saya jadi macam manjang. Saya nak ke belakang kan kaki tak boleh sebab ada tulisan T-Mac 560 ni. Dia timbul kan dekat tempat kaki tu kan. So nak ke belakang tak boleh. Nak tak nak saya kena buat lah kaki macam ni. Barulah selesa sikit. Mana rumah air? Ini tak ada. Dia air papan. Okay, kita sudah berada di bukan Mersing ni Mio. Yalah, sini ada kap tentera apa semua. Sini kira Mersing kan ni. Sini kira Mersing kan. Ada kira Mersing. Teluk Iskandar. Blackbird Inn. Ini hotel lah. Ada Black Pearl ni. Pirates of Caribbean. Black Pearl. Banyak resort sini kah? Oh ni. Oh ni kedai runcit. Sate Teluk Iskandar. Yuk apa menetuk. Yuk betong. Sini best laut dia landai. Apa pantai dia landai kat air papan tu? Landai eh? Pantai dia. Kita tengok sunrise best gila. Ni Mersing ni? Tak. Ha, ni Mersing lah. Nanti kamu akan jumpa. Nanti kita akan jumpa ni. Jambatan dekat bawah tu. Kapal-kapal ke apa bot nelayan ataupun feri pergi pulau kot. Tak pasti lah. Tapi nampak style lah. Rasanya macam bot nelayan. Ini masjid atas bukit dia. Atas dekat pekan. Masjid Mersing? Haa, kira atas bukit lah. Haa, depan tu jadi ada rambut mahkota lah. Tapi daerah kat Johor semua ada rambut macam tu. Di kampung air ni? Kampung air papan ke? Ni bandar dia lah. Hai, lain macam bajai tengok jam. Apa eh, lapor. Ha, tengok. Orang kerja tu. Ya, betul.
ada sebab tu berada semalam tu diorang gerak. Ah, kan? KJB tak join pasal ni lah. Diorang kerja. Oh, kenapa lah? Tahu lah, mungkin ada orang dia macam ambil. Kelantan, dia macam Kelantan. Oh, hari Jumaat cuti. Jumaat cuti. Oh. Apa nama tempat ni? Oh, yelah, ada pedang tu. Daulat Tuanku. Oh, mahkota Johor. Bintang ada, bulan bintang ada. Okay, kita berhenti dekat Persing eh. Atas santai lu. Moi. Abang tu nak minyak apa? Minyak cekapak. Minyak cekapak tu. Bang. Minyak merah tu. Air roti. Bilik air. Oh. Kunci. Di sana sini. Roti ada. Oh, favorite. Ya. Yang ini takut bini. Ha. Yang ini takut bini. Bini dia cikgu tapi dia takut bini. Ha. Takut bini. Motor laju kan? Motor laju tapi takut bini. Motor 600cc tapi takut bini. Ha. Roller coaster tak nak main. Orang lain basah, dia tak nak basah. Kita main tempat lain. Ha. Ketinggian dia lebih. Puncak lagi. Tak acah ke? Tak rasa feel pun. Baru naik climate dah. Kan? Dah habis. Kan luar? Dah siap tu. Usia takut tu. Haa, tengok takut bini. Takut bini. Dia tak ada apa tu. Eh, ada wang. Ni kalau tol ni lag ni ha, apa tu wang? Serak ha. Ha. Ada. Mana? Hilah, dia tak boleh tak ngabuk kan. Ada. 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 Sama je. Ada. Layak kau. Tak. Ada layak kau. Jom, jom. Dah ajak sikit ya. Apa? Boleh. Bila abang nak tu? Bila boleh Tasha tu kau besok dan teresok lah. Abang tu, nanti kau mau info dulu. Yelah, saya beritahu lah. Nanti abang ingatkan saya. Takut saya terlupa. Habis abang, besok dia buka Shopee, dia cari je kardu. Kena. Mio. Eh, Mio. Weh, ramai tanya motor abang ni. Jai tadi, Mio. Lambat lebur, Mio. Jangan buka rezeki lah kalau lambat. Weh, tapi itulah. Sayang kalau lepas kat orang luar. Ha, tu nak buat macam mana? Kan? Abang follow? Kita pun dah jahat. Kita pun dah jahat. Haa, belanja sikit. Dekat Batu Gajah eh. Batu Gajah. Rindu Gajah punya batu. Rindu Perak je. Bang betul eh. Macam Batu Gajah ni. Nah, yang ni depan ni jambatan ni. Aku cakap ni belakangan dia akan nampak ada bot-bot semua. Mana? Bot-bot nelayan. Oh ni. Jambatan ni. Apa nama jambatan ni? Tak tahulah dia. Ni mesti tu pre-wedding dia orang nak gambar kat sini je. Ya? Oh, lawa. Macam ni. Oi, bot.
Macam Kuala Besut, macam Kuala Besut. Ha. Eh, ni buat apa ni? Ni beli kopok, kopok. Ah, beli kopok. Tangkap ikan di Kuala ke Mama. Eh, tu bukannya. Tu bukannya lagu Johor. Itu lagu Terengganu. Petang-petang orang gepuk kereta. Ramai orang atas berel. Main down 2, 3, papa. Frequentui. Oh. Tak frequentui tu. Yamaha, Yamaha Tenari. Oh, Yamaha Tenari. Geng-geng Singapura. Haa. Wah ni kalau lalu tepi pantai ni best ni. Sampai air papan ni, sampai area rumah air kalau betul dia lalu. Kita masuk kanan, kita masuk kanan. Baik. Ni JT apa? Eh ni bukan JT, pasar. Mersing ni dia apa? Famous dia, makanan dia, keropok ke? Mersing ni famous pasal orang nak pergi Tioman, Pulau Rawa. Mancing. Mancing malin. Oh, malin. Ke malin. Oh, ni kedai kopok ni. Kopok leko. Macam mana nak bawa balik kopok leko? Nanti sedi. Kita tak boleh lah Zah. Kamu muat lah kot. Aku tak muat lah. Eh, beg sandang tu. Beg sandang. Ni orang ada beg sandang. Terak kan ada? Ha? Ilat-ilat. Four wheel. Four wheel. Abang Yus ni dia mesti nampak jalan yang baik untuk dimasuki. Ada drone tengah terbang ah? Ada, tu nak pakai tu dah. Oh ya. Yeah. Oh, warna sama jalan ha. Pandang atas bawah sekejap. Bang. Abang pakai abang 530DX. Oh, rim forge. Itulah pasal abang berat sikit. Lepas tu abang tak pakai kardus, saya tak boleh nak cakap, tak apa jelas suara abang. Abang cakap apa tadi? Abang mesti dengar tak orang mencarut. Oh, lupa on. Sorry. Phone connected. Dua. Eh, kita nak ke mana ni? 2 Group members connected. Oh, isi minyak. Tengah jalan. Nyanyi. Haa, Mio nyanyi. Mio dia pernah masuk lagu apa ni, Gegar Vaganza. Bukan, Kilauan Mas. Oh, Kilauan Mas. Eh, tu apa benda rumah ke? Atas tu. Haa, tak pasti ya. Rumah kan? Kita melalui persisiran pantai. Aduh, kan. Jalan kono-kono pula. Boleh, ada straight.